cerita yang pandai ke aku. Yang saya nak tanya kepada Ustaz berkaitan dengan Islamofobia. Sebelum ni Ustaz cerita tentang RAN Corporation. RAN Corporation dan Ustaz cerita pasal ada jemaah Islam yang ada funding, dapat funding daripada kerajaan-kerajaan yang kafir ni. Jadi kalau boleh lah, kalau benda tu tak tak terlampau rahsia ke, tak bahaya ke, untuk Ustaz kongsi bersama kami. Untuk kami bersedia lah bila balik Malaysia supaya tak ter tak terjerumus orang kata kan, dalam jemaah yang sebegini. Itu daripada saya, wallahu a'lam, untuk Ustaz kami. Jazakumullah khair. Okay, afwan dan saudara ni. Soalan tu mahal sikit lah. Yang ni nak tahu ni kena kena apa, kena belanja sushi lepas ni baru boleh banyak. Soalan berbayar. Reka cerita begini. Anak sebenarnya anak tak prefer lah nak sebut saya jelas sebenarnya. Sebab ada gunakan konsep yang apa dibuat oleh Nabi SAW. Nabi, mana kalau kita boleh consider benda macam ni macam munafik lah. Sorry to say lah. Jadi konsep Islam ni, Nabi walaupun tahu siapa munafik, ada senarai, Nabi tak pernah sebut pun siapa munafik. Yang disebutkan oleh Quran, sifat-sifat dia, ciri-ciri dia. Jadi dalam bab ni lebih prefer lah anda tak sebut secara public macam ni siapa, jemaah mana, kumpulan mana. Tapi bukan satu kumpulan. Bukan satu kumpulan. Jadi ringkasnya anda boleh sebutkan ciri-ciri yang sepatutnya kita ikut supaya kita selamat. Sebab itulah antara yang disebutkan oleh Nabi SAW, macam anda sebutkan tadi, matlamat sesuatu tu tak boleh jadi ukuran. Sebab tak ada manusia mengaku dia tak nak yang baik. Mesti semua mengaku nak baik. Jadi setakat pengakuan aim dia nak baik, macam anda sebutkan tadi, tapi caranya juga mesti cara yang betul. Bukan saja matlamat tu mesti baik, maka cara juga mesti mesti tepat dengan syariah ataupun tak lari dengan tak lari dengan syariah. Antaranya disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, antaranya ialah iza bu'a li khalifataini faqtulu ahadahuma lil akhirah. Kata Nabi SAW, bila mana dibai'ah untuk dua pemimpin, yang ni pun kata nak Islam, yang ni pun kata nak Islam, semua nak Islam, matlamat semua betul, cara pun dua-dua betul, Nabi kata kalau dua-dua tu semua minta supaya dia diikuti, ikut dia. Kata Nabi SAW, kamu kena, dalam bahasa ayat tu, hadis tu ialah faqtulu, kamu dalam membunuh yang kedua, yang terakhir. Mana kena ikut yang yang pertama. Maknanya di sini, walaupun sebahagian ulama tidak apa tidak mengaplikasikan hadis itu sebagaimana yang disebutkan tadi, tapi boleh dikatakan dari sudut mafhum dan maknanya hampir kesemua ulama bersepakat. Bahawa kalau kita tengok kepada syarah Muslim, sebab hadis ini ialah hadis riwayat Imam Muslim, syarah Imam Nawawi menyatakan bahawa hadis ini menunjukkan bahawa tak boleh ada dua kepimpinan Islam pada satu masa dan satu tempat. Kalau benda itu boleh, takkan timbul hadis itu, kata Imam Imam Nawawi. Bila ada dua, dua tu nak Islam lah ke? Yang ni kata kami bermatlamatkan Islam, yang ni pun kata kami bermatlamatkan Islam, yang ni cara pun betul, yang ni pun cara pun betul. Ha? Kalau ikut hadis tu, mana kita kena ambil yang lebih senior, kena ambil yang awal. Kalau kalau kita kata kita aplikasi kaedah tadi, katakan marilah yang ketiga pula, yang orang ni Amerika, kita tak tahu, yang ni pun dikata matlamat kami Islam, cara pun nampak Islam. Kalau kita guna pakai hadis tu, bermakna cara Amerika nak masuk tadi akan tersekat. Nak tubuh yang ketiga tak valid kalau guna hadis yang saya sebutkan sebagai hadis Muslim tadi. Kalau hadis tu tak pakai, mari empat pun okey, mari lima pun okey, akhirnya orang Islam pecah. Sebab tu kita kena ingat tujuan kepimpinan itu ialah innamal imamu liyatamma bihi. Kepimpinan itu supaya ia diikuti. Makna diikuti ni maknanya bukan sahaja dalam perkara usul, tapi juga dalam perkara furu' yang perlukan kepada persatuan ataupun penyatuan. Contoh kita ambil peristiwa pembukaan Mekah lah contoh. Daripada Mekah nak pergi ke Madinah, nak lalu jalan pantai boleh, nak lalu jalan darat boleh, semua boleh, hukum harus. Tapi bila berlakunya peperangan,
dalam konteks kita mana berhadapan dengan musuh Islam contohnya, ataupun berhadapan dengan dakwah Islam. Kalau pakai hukum asal, sewaktu peperangan, apa berlaku? Nabi kata, ikut senar bakar. Senar bakar lalu ikut jalan pantai. Tiba-tiba, tak nak ikutlah, senar bakar ikut jalan bukit. Dia tak boleh pakai hukum asal. Ini bebaslah. Hukum asalnya harus kan? Hukum tu tak boleh apply sewaktu berlakunya orang Islam berada dalam saf. Itu disebutkan innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili safa. Allah Taala kasih kepada seseorang yang berjuang pada jalan Allah dalam keadaan tersusun. Dalam perkara tadi bukan perkara usul. Nak lalu jalan mana itu bukan usul pun. Tapi bila mana dak kita kata nak menstrategikan umat Islam, dia tak boleh pakai ikut suka. Ini mesti ada pemimpin. Kalau pemimpin dua, baik tak ada. Kalau boleh tiga, baik tak ada. Guna apa pemimpin? Jadi sudut logik tak boleh pakai. Yang kata, tak apalah banyak pun. Asalkan matlamatnya sama. Sebab tu dalam konteks hadis tadi, yang boleh menyelamatkan kita antaranya ialah, kalau kita pegang beberapa panduan daripada Al-Quran dan hadis, insyaAllah kita selamat. Jadi kalau katakan, kalau kita pegang dengan kaedah tadi, mari amalkan untuk tubuh yang kedua ke, yang ketiga ke, yang keempat ke, walaupun nampak matlamatnya pun bagus, caranya pun nampak okey, walaupun lain dengan yang pertama, yang kedua dan seumpamanya, tapi kalau kita guna pakai hadis tadi, macam mana amalkan nak masuk? Sedangkan nak tahu dia ni amalkan ke tidak bukan senang. Nak bukti yang ini musuh rancang ke ataupun memang diikhlas sungguh, bukan senang. Musuh pula dia tak mengaku yang dia ni nak jahat, tak ada mana ada orang mengaku buat jahat. Dalam Quran sebut fa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Bila Nabi kata, orang Islam kata kepada orang munafik, jangan kamu buat rosak, mereka kata kami tak buat rosak pun, innama nahnu muslihun, bahkan kami nak islah, nak kami nak baik. Contohnya anda ambil macam peristiwa Masjid Dirab, matlamat bagus, cara pun bagus juga, buat masjid. وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى. Bila turunnya ayat, mereka bersumpah, demi Allah, kami buat masjid ini ikhlas kerana Allah. Tapi Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, bahawa sumpah mereka itu adalah sumpah yang palsu. Contohnya kalau kita ambil. Jadi maknanya, macam mana sebutkan tadi kaedah kita, ialah matlamat sahaja tak cukup. Caranya mesti betul. Bila matlamat betul, cara betul, kalau ada dua, tiga, tip yang diberikan oleh hadis ialah antaranya kena ikut yang awal. Dan banyak hadis-hadis yang lain yang menceritakan kaedah dan masalah yang sama. Antara satu hadis yang lain, Nabi sebut fal awwal al awwal fal awwal. Kena ikut mana yang lebih awal. Kalau tak ada yang awal, mari yang kemudian sikit. Kalau tak ada kemudian sikit, cari yang paling kemudian, tapi dia merupakan yang pertama dan paling awal di antara yang lain. Itu yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita umat Islam, kita tidak dibenarkan untuk berpecah atas benda furuk. Contoh kita kata, kita mengikut jemaah Islam. Jemaah tu, dia buat benda yang tak bercanggah dengan Islam. Cuma kita tak setuju dengan cara dia. Maka walaupun tak setuju dengan cara dia, dan cara tu tak bercanggah dengan Islam, tak membolehkan kita merungkaikan ikatan jemaah. Nabi SAW pernah bersabda, sayalikum ba'di wulatun fayalikumul birru bibirrihi wayalikumul fajiru bifujuri isma'u lahum wa ati'u fa'in ahsanu falakum walahum fa'in asa'u falakum wa alaihim. Maksudnya, kata Nabi, akan datang selepasku ini pemimpin-pemimpin yang baik, dia akan memimpin dengan baik, bijak, dan yang lemah, dia akan pimpin dengan lemah, kadang-kadang pimpin dengan berdosa dia, tapi tak lari daripada Islam. Kata Nabi, isma'u lahum wa'ati'u, hak lemah, hak kuat, kamu kena dengar, kamu kena patuh. Fa'in ahsanu, kalau mereka tu baik, kita je ingat mereka tu tak betul. Kita je yang beranggapan mereka tu lemah. Tapi sebenarnya strategi dia lebih baik daripada kita. Kita je yang tak tahu dia lebih baik. Kita rasa kita lebih baik. Tapi Nabi kata, kamu ikut juga, kalau walaupun kamu nampak dia lemah. Selama mana dia tak lari daripada Islam, selama mana dia tak terkeluar daripada dasar Islam ataupun usul Islam, walaupun dia lemah, walaupun kita nampak strategi dia tak kena ni, strategi dia boleh merosakkan kita. Contohnya, Nabi kata, kalau kamu ikut juga dan rupanya kita yang salah, dia yang betul, kata Nabi, kamu dapat pahala, mereka dapat pahala.
kita pengikut dapat pahala, yang diikuti pun dapat pahala. Fa'in asa'u, kalau memang pandangan kita betul, memang yang kita kata ini tak betul, strategi, cara tak kena, memang betul kita, pemimpin tu dia tak betul, tapi tak lari daripada usul Islam. Maka dalam bab ini kata Nabi, kamu dapat pahala, mereka akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini antara garis panduannya. Sebab itulah kalau kita menjaga garis panduan Islam, khususnya dalam bab macam kita sebutkan tadi, antara hadis yang akhir tip yang diberikan oleh Nabi untuk selamat daripada kekeliruan ialah kita beriltizam dengan jemaah Islam. Jemaah Islam tu dia ada tip dia, dia ada cara dia, dan dia ada, kita kata, petunjuk-petunjuk yang didatangkan daripada hadis-hadis Nabi dan juga Al-Quran Karim. Jadi kalau kita pakai yang tu, insyaAllah kita selamat. Jadi sebab itulah anda lebih prefer tak beritahu mana jemaah dan seumpamanya. Jadi anda lebih prefer anda berikan tip-tip dan sifat-sifat tersebut. Semoga kita jaga sifat tersebut, insyaAllah kita akan, insyaAllah kita akan selamat. Nak tahu juga, kita pergi sushi di Tokyo, insyaAllah. Seterusnya, tak dapat dah. Okey, Fadhan, belakang. Tak ada, okey. Fadhan, ada. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya ada 3 soalan. Banyak ke? Fadhan. Nama? Nama Mama Azhar bin Azlan, Gifu Dayaku, Gifu University. Saya ada 3 soalan sebab mungkin ada banyak tertidur tadi. So nak kodok balik lah, kita tanya banyak-banyak tu. Yang pertama, nak minta pencerahan lah dan juga penjelasan daripada Ustaz berkaitan dengan kisah Saidina Umar membunuh anak perempuan beliau. Adakah kisah itu betul ataupun tak betul kan? Tak tahulah kan. Kemudian yang kedua, berkaitan dengan Islamophobia, dia punya bawah dia berkaitan dengan poligami. And so bila sebut pasal poligami ni, orang kata kenapa nak kahwin 4, and kenapa lelaki je boleh kahwin 4, perempuan kahwin 1, and so minta pencerahan juga dekat situ. Kemudian yang terakhir sekali, alhamdulillah dah dapat macam-macam info dan juga ilmu lah daripada Ustaz, dan nak minta lah panduan dan juga tunjuk ajar Ustaz tentang apa langkah ataupun peranan yang boleh kami sebagai pelajar ni terutamanya ambil untuk kita siapkanlah diri kita menghadapi serangan pemikiran ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Akhi Azhar. Jadi soalan yang pertama tadi berkenaan dengan Saidina Umar kan, bunuh anak. Yang tu memang anak nampak ada beberapa tashkik yang kata benda tu tak berlaku. Tapi realitinya benda tu banyak disebutkan dalam tafsir-tafsir Al-Quran. Khususnya tafsir yang berkenaan dengan ayat wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Dan apabila anak yang ditanam hidup-hidup itu bertanya kepada ibu bapa mereka, kenapakah aku, apakah dosa yang menyebabkan aku dibunuh? Jadi banyak riwayat menceritakan bahawa Saidina Umar menangis bila benar dengar ayat ni. Dan benda tu sekalipun betul, kalau katakan betul, contohnya, benda tu tidak memberikan efek kepada kethiqahan Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, sebab perkara itu berlaku di zaman jahiliah, bukan berlaku zaman selepas daripada Islam. Walau macam mana pun, pro kontra berkenaan dengan kesahihan itu satu isu. Tapi isu yang kedua, sama ada betul ataupun tidak, confirm perkara itu tidak menjejaskan dan tidak memberikan kesan kepada kethiqahan Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu sebagai sahabat. Sebab Islam meletakkan satu kaedah, al-islamu yajubbu ma qablah. Bila masuk Islam, Islamnya seseorang, dia menghapuskan dosa-dosa sewaktu dia kufur. Itu hakikat yang hakikat di sebalik pada sahabat radhiyallahu taala anhu. Sama juga para sahabat sebelum Islam, ramai yang minum arak. Tapi benda tu bukan jadi isu, tak beri efek kepada Islamnya
pada sahabat radhiyallahu taala anhu. Itu dari sudut realiti. Tapi walau macam mana pun, tidak sedikit riwayat yang menceritakan bahawa Sayyidina Umar pernah membunuh anak perempuannya. Itu banyak kita boleh lihat kitab-kitab tafsir dan seumpamanya. Yang kedua tadi berkenaan dengan Islamophobia yang berkait dengan poligami. Betul. Ah, yang ni mahal juga soalan ni. Yang ni begini. Satunya hukum adalah hukum. Kita nak pakai, tak nak pakai, suka tak suka, itu cerita kita. Macam kita kata contohnya, dhab halal ke haram? Dhab. Dhab tahu? Bewok pasir tu. Ha? Bukan bewok. Bukan bewok. Apa? Orang tak ada panggil bewok ngeyang. Bewok ngeyang kalau bewok besar tu lah. Ha, kalau bewok ngeyang ni, orang Indonesia suka makan. Sebab itulah macam nak sebut tadi, kadang-kadang orang tengok, ah, ni negara Islam lagi teruk daripada negara bukan Islam. Itu betul. Sebab dia tak ikut Islam. Saya tak pernah tengok lagi negara yang jual biawak, jual ular untuk dimakan sebanyak yang ada di Indonesia. Semua saya cakap ni. Saya pergi ke UK, Eropah mana pun, China pun, tak jumpa orang jual biawak, jual ular. Tapi contohnya kita kata, itu biawak tu haram lah. Cerita kita biawak pasir. Dhab. Dhab ni hukum halal ke haram? Ringkas cerita hukumnya harus. Halal. Itu disebutkan sebagai takrir daripada Nabi SAW. Sahabat makan dhab, Nabi senyap. Nabi senyap maknanya harus. Okay. Tapi tak boleh. Kita suka tak suka makan dhab? Suka tak suka ni? Tak pernah rasa. Betul lah tak pernah rasa. Kalau sebut dhab macam biawak, tak nak suka, tak nak makan. Cuba nak cerita hasiat dia. Anak seberebut yang tak beli. Okey. Ingatkan ceritanya, hukum adalah hukum. Kita suka tak suka, itu cerita kita. Jangan kita sebut benda yang kita tak suka sebagai haram. Dan jangan kita sebut benda yang kita sangat suka sebagai wajib. Tak boleh. Itu orang kata apa, akhlak dalam hukum. Sama juga dengan isu poligami. Islam mengharuskan. Tapi jangan pula kita ni bila Islam harus, kita waktu lah kita duduk berjuang. Hal lain tak nak. Duduk berjuang waktu. Hal tak suka pula duduk berjuang. Jangan. Itu kita punya isu. Sebab itulah dalam benda-benda yang macam ni, benda yang kita suka kita buat, yang tak suka kita jangan buat. Tapi jangan condemn hukum yang menyatakan harus. Itu kita punya akhlak. Sebab tu lambat poligami ni, anda tengok dah, benda yang macam ni bagi anda bukan satu isu besar sebenarnya. Sebab poligami kalau itu konsep ataupun konsep Islam, dia lebih kepada isu tanggungjawab. Lebih kepada isu tanggungjawab. Bukan isu lain. Sebab tu kalau kita tengok contoh khilaf di kalangan ulama, apakah hukum asal dia? Harus ataupun haram? Jumhur menyatakan harus berpoligami. Ada pendapat yang minoriti menyatakan haram kecuali harus bila mana ada keperluan. Itu khilaf di kalangan mazhab. Tapi walau macam mana pun, dia depend kepada culture dan juga depend kepada reality. Kalau masyarakat kita ni, kalau kahwin, seorang pun tak larat nak tanggung. Galak-gatal nak kahwin ramai-ramai. Itu masalah kita lah tu. Tapi setengah negara, kalau tak poligami, pelik. Pelik sangat tak poligami. Khususnya negara-negara Afrika. Saya ada seorang sahabat masuk syariah hari tu, dia baru mari, dia tak reti bahasa Arab sangat, saya tolong isi borang dia umur 17 tahun. Saya anak ni tolong isi borang tu suka-suka je. Kata, entah ni dah kahwin ke? Entah zawai kata walai, walai lak. Dia kata, naam, aku dah kahwin. Nama isteri? Anak dia boleh. Kita bergurau je, tapi dia serius tu, kita pun tak tahu serius dia. Anak pun bergurau lagi. Ada seorang lagi? Ada seorang lagi. Rupanya umur 17 tahun, dah dua isteri. Ni bukan cerita bohong ni. Ini bukan cerita bohong, ini realiti Afrika. Dia daripada Sierra Leone. Sierra Leone apa bahasa kita? Bahasa yang disebut Sierra Leone. Ha? Ha? Nama tu juga, Sierra Leone. Okay. Yang kedua, office mate Ana. Orang Afrika, orang Nigeria. Orang Nigeria, dia umur 30 tak kahwin ni. Dia kata, aku balik kampung malu aku ni. Dia duduk lama Malaysia, dia BA Malaysia, Master Malaysia, sambung PhD Malaysia dan start kerja Malaysia.
tak kahwin kahwin nombor 30 ikut culture Malaysia ni. Sekali tu dia nak balik. Dia kata aku balik ni malu aku sebab apa? Dia kata umur aku ni biasa isteri dah 3-4. Aku ni seorang pun tak lagi dia kata. Kata nak tanya dia, pelik betul-betul ke Malaysia ni? Orang kahwin 2-3 tu yang pelik. Hak seorang tu normal. Dia kata tak. Di tempat dia, dia kata seorang tu pelik. 2-3 normal. Anak tanya dia sebab apa seorang pelik? Dia kata kalau orang tu kahwin seorang, orang akan su'uzon kat dia pada serum. Sama ada dia ni takut bini. Yang kedua, ataupun dia disihir oleh bini dia. Ha, itu culture lah. Culture. Sebab itulah yang diajar oleh Islam, poligami itu ialah membantu. Bukan sebab lain. Sebab tu kalau tengok Nabi SAW, semua isterinya adalah janda dan bahasa senang lainnya orang susah. Itu yang diamalkan dalam konsep dan konsep Islam. Dia lebih kepada keperluan. Suka tak suka, anda tak nak campur. Dan kalau ceritanya Islam membenarkan. Kalau kita tak sesuai, kita tak buat, jangan buat. Kalau kita tak cukup syarat, kalau kita buat berdosa, jangan buat. Kalau kita cukup syarat nak buat, itu cerita kita. Tapi realiti situasi berbeza. Sebab tu anda ingat satu conference ibu-ibu tunggal di Amerika Syarikat tahun berapa? Tahun 1998 macam tu. Yang anda tertariknya, dia bincang isu poligami. Bangun seorang ibu tunggal tu, dia kata, saya ni bukan setakat sanggup jadi isteri yang kedua. Kalau saya ni jadikan isteri yang ke-10 pun saya sanggup lagi. Asalkan dalam hidup saya ni ada lelaki yang jaga saya. Ini contoh saya ambil dari sudut keperluan. Jadi sebab itulah dalam bab yang macam ni, kita kata jangan kita bergaduh, jangan kita apa. Cuma dalam benda-benda yang seperti ni, kita kena open. Mana tu depend kepada orang, depend kepada situasi dan seumpamanya. Dan of course, antara bentuk serangan musuh-musuh Islam, antaranya menjadikan perkara ini, menganggap Islam ni sebagai, orang kata apa, sebagai menzalimi dan diskriminasi. Perempuan tak boleh kahwin lelaki ramai, tapi lelaki boleh kahwin perempuan ramai. Dalam konteks Islam, di sana ada yang kita kenali sebagai ta'ampudi. Ta'ampudi ni maknanya sebab kita tak tahu. Reason kita tak tahu. Sembahyang Zuhur 4 rakaat. Sebab apa? Sembahyang Subuh 2 rakaat. Sebab apa? Sepatutnya subuh tu banyak sikit, 8 rakaat. Tak apa, sebenarnya pagi-pagi. Sepatutnya Zuhur tu sikit-sikit. Sebab sibuk kerja. Tapi sebab apa Zuhur 4? Sebab tu kita kena ingat, hukum ni dia mari syarat pelaksanaan hukum apa dia? Syarat yang pertama ialah iman. Bila iman, perkara dipanggil ta'ampudi. Ta'ampudi ni Allah Ta'ala tak sebut apa ialah dia. Allah Ta'ala sebut tak apa ialah dia. Jadi bila Allah Ta'ala tak sebut, bermakna kita terima sebab itu mari daripada Allah, walaupun tak tahu apa hikmat, apa sebab dan seumpamanya. Dan termasuklah sendiri kenapa lelaki boleh kahwin 4, tapi perempuan tak boleh kahwin 4. Itu antara kita kata perkara yang bersifat ta'ambudi. Dan ta'ambudi dia mari selepas daripada al-imanu billahi azza wa jal. Dan kemudian barulah mari hukum hakam yang berkait dengan fiqh ataupun disebutkan sebagai praktikal. Sebab itulah antara yang penting saya panjangkan sikit isu tadi. Kita orang Islam, kita kena refer kepada illah, bukan refer kepada hikmat. Tahu beza antara hikmat dengan ilah? Tak tahu beza. Ilah adalah merupakan sebab kepada wujudnya hukum. Hikmat tak memberikan kesan kepada hukum. Jelas? Jelas? Jelas tu pelik tu. Tak terang ni. Okay. Dia contohnya begini. Qasar solat. Apa ilah dia? Musafir. Qasar solat. Apa hikmat dia? Memudahkan orang musafir. Kan? Apa punca kita mengetahui ilat? Apa sumber untuk kita mengenal pasti ia hikmat? Antaranya ialah, kalau nak tahu ilat, benda itu dinaskan oleh Quran dan Hadis. Hikmat tak disebutkan oleh Quran dan Hadis. Kalau disebutkan pun, itu bukan sebab kepada hukum. Okey, boleh nampak? Boleh nampak eh? Tak boleh? Tak boleh, tu normal lah tu. Yang boleh tu pelik sebab tak terang lagi ni. Okey. Hikmat, dia tak beri kesan kepada hukum dan dia bersifat relatif dan fleksibel. Ilah memberikan kesan kepada hukum. Kita orang Islam, kita berpegang kepada hukum berpandukan ilah, bukan berpandukan hikmat.
Contoh anda ambil, kalau kita daripada Tokyo nak pergi ke Malaysia, kata let's say lah kita naik jet peribadi. Jet peribadi kita tu lajunya pun laju tu, kita naik 5 minit je sampai KL. Lapangan terbang jet tu pula, jalan kaki tak sampai 5 minit, naik jet pejam mata 5 minit sampai KL. Boleh kosong ke tak boleh kosong? Boleh kosong tak boleh kosong? Oh, pandai mufti ni. Hukumnya? Boleh. Sebab apa boleh? Ha? Sebab hikmat ilah yang ada, iaitu ilahnya ialah musafir lebih daripada dua marhalah. Wala junaha alaikum an taqsuru minas salah. Nasnya daripada Quran. Kalau kamu musafir dan tak mengapa kalau kamu kosongkan solat, kata Allah. Jadi yang menyebabkan harus ataupun tidak harus qasar ialah ilah. Tapi hikmah ada ke tak ada? Tak ada hikmah pun. Musafir senang je. Tapi bayangkan kalau entum daripada sini, daripada sini tak ada jalan raya, tak ada transport, tak ada apa nak pergi, katakan contohnya entum duduk di Shah Alam nak pergi KL. Tak ada jalan raya, tak ada transport nak pergi, jalan kaki, harung paya, harung sungai, pukul 8 pagi bertolak, pukul 10 malam baru sampai. Boleh kosong ke tak boleh kosong? Ha, boleh kosong ke tak boleh kosong? Confirm eh? Hukumnya tak boleh kosong. Sebab apa tak boleh kosong? Sebab elak tak wujud. Sebab musafir tu tak sampai dua marhalah, tapi hikmatnya ada ke tak ada? Nak balik dengan musafir daripada sini naik jet peribadi sampai ke KL 5 minit. Nak balik dengan yang musafir daripada Shah Alam pergi ke Kuala Lumpur, jalan kaki harung paya, harung sungai. Yang tu ada hikmat, tapi yang musafir naik jet tak ada hikmat. Sepatutnya kalau ikut logik, hikmat, kalau Islam tu refer kepada hikmat, confirm daripada Shah Alam pergi KL boleh kosong. Betul tak? Confirm daripada sini, kita naik jet peribadi balik KL 5 minit, confirm yang tu tak boleh kosong. Sebab yang ni tak susah pun. Hikmah untuk boleh boleh kosong ialah hikmahnya ialah untuk mudahkan musafir. Apa susahnya naik jet peribadinya? Tapi yang tadi harung paya, harung sungai, pukul 8 pagi bertolak, pukul 10 malam baru sampai. Kalau ikutkan kepada logik, yang tu lagi utama untuk boleh kosong. Tapi hukumnya tak refer kepada logik, hukumnya tak refer kepada hikmat, tapi hukumnya refer kepada ilah. Sebab tu banyak hukum, sebahagian hukum, khususnya ibadat, kita tak tahu hikmat dia apa. Kita boleh buat cerapan, tapi belum tentu benda tu betul. Contoh kita kata haram khinzir. Apa ilah dia? Ilah dia sebab daging tu khinzir. Daging tu khinzir, selama mana dia khinzir, selama tu haram. Sebab haram, sebab benda tu khinzir. Okay. Orang kata hikmahnya ialah sebab kalau dalam daging khinzir tu ada cacing yang kalau kita bakar 1000 darjah Celsius pun tak mati. Betul lah bakar tak mati. Tiba-tiba ada saintis, ada sejenis bahan, gaul-gaul daging tu, mati cacing itu. Dan ada ada apa? Ada hasiat besar pula. Contohnya ada hasiat besar, contohnya ada awet muda. Ini berebut orang zaman sekarang ni. Nak kata halal ke daging tu? Tak. Sebab tu kita orang Islam, kita kena ingat kita berpegang dengan ilah, bukan berpegang dengan hikmat. Hari ni sebahagian akidah dimantapkan dengan hikmat, bukan dimantapkan dengan ilah itu sendiri. Itu nak bezakan antara. Jadi sebab itulah orang Islam dari zaman dulu tak pernah tanya sebab apa solat subuh 2 rakaat, sebab apa solat zuhur 4 rakaat. Sebab perkara ini dia mari sekuensi selepas daripada beriman dan percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma zaman dulu ni tak timbul orang argue hukum. Zaman ni antara isu yang timbul ialah argument ataupun orang argue tentang hukum itu sendiri. Jadi sebab itulah banyak hukum kalau kita tengok kadang-kadang tak masuk akal. Macam anda sebut tadi, sapu khuf sepatutnya bawah lah, sebab apa sapu atas? Kalau tanya kenapa, nak jawab macam mana kakak? Nak jawab macam mana? Sapu khuf sebab apa sapu atas tak bawah? Kalau sepatutnya bawah lah, bawah tu kotor. Kenapa? Kenapa kamu sembahyang? Agak-agak senang lah. Kita sembahyang apa tak tahu sebab apa. Selain daripada itu perintah Allah, kita tak ada jawapan lain. Kenapa perintah Allah? Dia akan pergi ke perintah tauhid. Itu isu dia. Sekarang ni sebab itulah isu argue benda yang berkait dengan hukum sebenarnya bukan isu hukum, tapi isu akidah. Itu kita kena faham. Dia akan balik situ juga. Sebab itulah
isu utama ialah isu percaya ke tidak, bukan isu hukum tu relevan atau tidak. Itu isu dia. Sebab tu kalau katakan apa, kalau ayah suruh pergi beli gula, contohnya lah, kalau anak tu banyak tanya nak buat apa, ayah kata nak buat air teh. Air teh tu untuk apa ayah? Air teh untuk ayah minum. Ayah nak bilang satu-satu ke gula sekilo tu nak buat apa? Maksudnya anda sebutkan bahawa itu antara benda-benda yang mana yang berkait mana punca dia dan mana furuk dia. Sebab itulah kita sebenarnya dalam bab hukum ni kita belajar bab kitab fiqh mana pun awal wajibin ma'rifatullah, dan syarat sah kepada semua ibadat sembahyang, puasa, apa, zakat, kahwin ke apa ke, ialah beriman dan percaya kepada akidah yang betul. Itu punca dia. Wallahu a'lam. Yang ketiga dia tadi macam mana nak hadapi. Okey, nak hadapi itu macam mana bagi conclusion ni. Yang pertama, Islam kita tu mesti merujuk kepada Al-Quran dan hadis. Kalau kita orang tahu agama, hujah kita mesti berpijak pada Quran dan hadis. Kalau kita orang tak tahu agama, kita mesti merujuk kepada orang yang tahu agama. Itu disebutkan sebagai fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Jadi sebab tu anda pesan sekali lagi, kalau bab agama, jangan rujuk kepada orang bukan agama. Silap nanti. Contohnya lah, anda ambil benda yang silap. Kadang-kadang kita bab agama tapi campur dengan benda yang konvensional atau benda semasa. Kita lebih refer cari benda yang semasa. Contohnya anda ambil, kita tak tahu tentang hukum murtad, hudud ke kisos. Kita pergi tanya pakar undang-undang konvensional. Itu tak betul. Kita nak tanya tentang hukum, contoh hukum perubatan. Yang mana hukum perubatan tu, kalau kita tengok, ada yang berkait dengan hukum halal haram dan seumpamanya, ada yang berkait dengan ilmu perubatan. Dalam bab ni kalau kita tanya pure doktor yang tak ada asas agama, boleh jadi silap. Ini contoh anami. Tapi kalau nak berkait dengan apa orang kata praktis dan seumpamanya, itu tak apa saya tanya doktor. Contohnya, suatu contoh anda ambil, banyak yang silap faham di kalangan pelajar medik tentang orang kata apa priority mereka yang berubat. Contohnya isu yang berkait dengan perempuan, siapa yang utama untuk menjadi perawat? Yang utama ialah perempuan. Doktor yang merawat perempuan, yang utama mesti perempuan. Kalau tak ada perempuan, siapa mari yang kedua? Anda tak tahu macam mana mari benda tu, dan anda dapati ramai student medik pada hari ini beranggapan bahawa kalau tak ada doktor perempuan Islam, yang kedua ialah doktor lelaki Islam. Kalau tak ada doktor lelaki Islam, dia akan pergi kepada doktor perempuan bukan Islam. Itu tak betul. Majmuk fiqh dah keluarkan fatwa dan kitab fiqh dah sebut bahawa yang ni yang pertama ialah perempuan. Kalau tak ada doktor perempuan, kena cari doktor perempuan yang bukan Islam. Tak ada perempuan sangat, doktor perempuan Islam tak ada, doktor perempuan bukan Islam pun tak ada. Kalau perlu sangat merawat dengan segera, baru boleh pergi kepada doktor lelaki yang Islam. Itu dia punya syarat-syarat dia. Jadi benda yang macam ni, anda pergi banyak tempat, ramai student medik pelajar kita alhamdulillah yang minat agama, yang silap faham dari sudut itu. Anda tanya balik siapa yang beritahu, anda tak sebut nama lah, tapi refer kepada orang yang bukan memahami dari sudut, kita kata minta maaf, bukan saya nak pelakihkan orang, tapi ini realiti. Sebab itulah fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Kalau nak tanya hukum, kena tanya orang yang tahu. Kemudian dalam bab tadi memang ada somebody yang keluarkan fatwa, tapi dia bukan orang yang memahami hukum hakam agama sekalipun. Dia orang yang baik, orang yang bagus, walaupun pakar dalam perubatan, tapi dia bukan orang yang tahu berkaitan dengan hukum hakam syariat. Sebab tu nak tanya tentang perubatan, jangan tanya ustaz. Nak tanya benda orang macam mana, jangan tanya ustaz, sesak nanti, mati orang. Nak tanya buat bangunan, jangan tanya doktor pakar. Nak buat bedah jatuh orang, jangan tanya engineer, dia kias enjin, mati orang. Jadi dalam bab ni kita refer kepada ayat fas'alu ala zikri. Sebab tu anda sebutkan hari ni, banyak kita, masalah kita ialah kita refer kepada bukan ahli. Bila masalah hukum dan seumpamanya, biasa kita search internet. Bukan kata salah, tak salah. Tapi bimbangnya ialah internet yang ataupun web yang kita jumpa tu ialah web yang
web yang mana bukan ahli yang tulis, bukan orang bidang tu yang tulis. Itu yang kadang-kadang dia bawa kepada masalah. Okey, yang ketiganya ialah kita beriltizam dengan jemaah Islam dan kumpulan Islam, maka di situ insya-Allah kita akan selamat. Jadi tiga tip ni yang cukup penting untuk kita berhadapan dengan serangan pemikiran pada hari ini. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada dakhnun, daripada kekeliruan yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam. Jelas, eh? Satu lagi nak bagi tip, sambil-sambil fikir soalan tu. Ya, satu lagi adab. Adab dan ilmu. Hatta dalam ilmu Islam pun dia normal jawapan wallahu alam. Sehingga istilah ni masyhur dalam ilmu fatwa fiqh Islam. Iza qala al-alim wallahu alam faqad afta. Bila mana seorang alim diminta fatwa, dia jawab wallahu alam. Wallahu alam tak tahu tu adalah fatwa. Mana bila tak tahu tu maknanya benda tu depend. Selagi mana kita tak sampai ilmu, kita buat mana yang kita rasa nak buat. Itu antara realiti. Sebab itulah Imam Malik dalam satu majlis dia tanya pelbagai soalan. Daripada soalan yang dia tanya, 40 soalan dia jawab wallahu alam. Nah, ini antara contohlah kalau kita ambil macam mana akhlak dalam Islam. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara tanda kenabian yang ketika mana diuji oleh Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam pergi jumpa dengan Nabi, dia tanya, ya Rasulullah, wahai Muhammad, maksudnya tak masuk Islam ni. Dia pendeta Yahudi. Dia tanya, wahai Muhammad, aku nak tanya kamu tiga soalan. Tiga soalan ini jawapannya hanya diketahui oleh nabi-nabi je. Kalau kamu jawab soalan ni dan aku tahu jawapan kamu tepat sebagaimana jawapan yang aku tahu, nescaya aku akan beriman dengan kamu. Tiga soalan. Yang pertama, apakah makanan yang pertama jadi makan oleh ahli syurga? Yang kedua, kenapa terjadinya anak lelaki dan anak perempuan? Itu soal sains tu. Yang ketiga, bila berlaku kiamat? Soalan yang ketiga, apa jawapan Nabi? Wallahu'alam. Wallahu'alam tu bukan benda yang orang kata apa, menjatuhkan status Nabi. Tapi itulah jawapan yang betul sebab realiti tak tahu. Bila? Wallahu'alam. Kalau orang tu nak tunjukkan dia hebat, dia alim, hak tak tahu juga, hak tak tahu pun dia nak beritahu, nak tunjukkan tahu juga, dia jawab akhirnya salah. Sebab tu kalau orang tu berlaku jadi Nabi, dia akan jawab juga. Dia akan sipir, oh tahun 2200. Logiknya begian-begian, tak betul tu. Sebab hari kiamat ni bila sebut benda tu ialah miftahul ghaib. Sipir macam mana pun tak betul. Itu dipanggil miftahul ghaib. Jadi sebab tu lah Nabi jawab wallahu alam, tapi wallahu alam tu bukan bermakna Nabi tak tahu, bukan bermakna Nabi jahil, tapi itulah realiti ilmunya tidak diketahui. Wallahu alam. Okay, Fatah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Lahya dari Gifu Universiti. Nak tanya, kalau yang macam sekarang ni kan ada konflik perang dekat Palestin kan. Lepas tu kita sebagai umat Islam, dari negara yang lain, kita boleh bantu dari segi bersedekah daripada dan macam-macam lagi. Dan salah satunya macam kita mengelakkan daripada membeli, macam kalau dari segi makanan, McD ke KFC kan. Boycott sebab setiap hasil kutipan tu akan diberi kepada Israel untuk beli peluru untuk tembak orang Islam kan. Tapi kalau dari apa tu, kalau kan barang-barang yang ada yang dijual sekarang ni, dia semuanya ada produk daripada Amerika. Lepas tu ada, dia bersatu macam Kleenex ke macam Unilever ke, semuanya banyak sangat produk daripada Amerika yang ada sekarang. So kalau kita tak beli, macam benda tu macam jadi keperluan, macam Maggi ke apa, macam-macam ada satu list tu sepenuh kan, semuanya yang kita guna seharian. So
kalau kita cakap kita tak nak makan KFC ke McD sebab kita tak nak bagi derma kepada peluru tu, tapi kita dari segi yang lain tu kita still kadang-kadang tak dapat, kadang-kadang kita beli kan. Apa macam mana sebenarnya tu? Macam kalau kita tak beli McD dengan KFC sebenarnya, yang tu orang McD dan KFC tu kadang-kadang tak ada kerja ke apa kan? Orang Melayu kat Malaysia kan? Okey, syukran, terima kasih. Ringkasnya, masalah di pangkal bahasa Arab adalah muqatah, makna boikot. Kalau ulama-ulama apa di Mesir khususnya, boikot tu dianggap sebagai syar'i. Sebab apa? Sebabnya ialah pada sudut hukumnya memang berjual beli dengan non-muslim hukumnya halal. Tapi kalau kita confirm tahu hasil apa perniagaan itu dibawa membawa kepada wujudnya benda yang haram, maka wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan, jangan kamu bantu-membantu dalam perkara dosa dan juga permusuhan. Atas asas itu kebanyakan ulama khususnya di Timur Tengah memfatwakan bahawa membeli barangan Israel hukumnya adalah haram. Itu sebagai fatwa lah. Tapi perkara ini bukan perkara yang qat'i. Bukan perkara qat'i maknanya taklah kita kata beli saja hukum dosa terus. Maknanya depend kepada sejauh mana alternatif, keperluan dan seumpamanya. So mana mereka anda boleh jawabnya ialah dalam perkara seperti ini anda secara peribadi lebih prefer supaya kita boycott. Tapi kalau orang yang tak ada option itu dia orang punya ceritalah. Mana kita tak nak kata haram ke apa ke, wallahualam. Tapi anak kuliahnya kita wajib berusaha. Wajib berusaha untuk memastikan bahawa ekonomi mereka jatuh. Itu apa kita kata tanggungjawab kita secara bersama. Ada orang kata boikot ni macam anjing salah bukit je. Siapa kata macam anjing salah bukit? Contohnya anda tengok contohnya yang negara yang paling kuat boikot setakat ini antaranya Mesir. Bila boikot KFC, boikot benda-benda yang tu, akhirnya yang pertamanya ialah ada cawangan-cawangan yang tutup. Yang keduanya ialah bila boikot KFC itu, hak KFC hak orang Islam ni, hak KFC tak KFC sangat ni, hak KFC celup ni orang Islam ni, hak tak sedap ni, akhirnya hak tu hak laku. Yelah bila laku, dapat modal besar sikit, dia lagi apa enhance dia orang punya kualiti, apa dia orang punya rasa dan seumpamanya, akhirnya hak tu boleh saingi KFC. Itu antara contoh lah saya ambil berlaku di Mesir. Akhirnya antaranya franchise yang dinamakan Al-Mu'min, alternatif kepada KFC, akhirnya dia orang punya cawangan jauh lebih banyak daripada KFC. Itu antara contoh realiti kesan daripada boycott, wallahualam. Meringkasnya, kesimpulan ana secara peribadi ana syukurkan kita boycott. Tapi kalau tak ada option dan seumpamanya itu, wallahualam. Anda tak boleh nak kata dosa haram dan anda tak boleh kata begitu. Tapi show-nya ialah kita cuba jauhi boycott sedaya upaya mungkin. InsyaAllah. Terima kasih kepada Ustaz. Disebabkan masa yang agak mencemburi kita, jadi kita tamatkan saja sesi apa soal jawab dengan Ustaz pada masa ni kali ni. Tapi